Parlimen P126, iaitu Parlimen Jelebu. Parlimen Jelebu, pucuk pimpinan parti telah pun merestui Encik Zainuddin bin Haji Ismail untuk mewakili parlimen. Nak ambil kuatikah sekarang, mari ambil. Kau jangan tak ambil, ambil dia orang kan. Duduk dulu. Sama-sama. Duduk dulu. Sebab belakang tu ada surat yang perlu kita tanda tangan pengakuan. Untuk Dun P126 Jelebu, Dun 01 Cenak, Encik Xiao Fu Wen. Ini orang baru, dua-dua orang baru. Parlimen baru, Cenah baru. Parlimen 02 Pertang, Datuk Jalaluddin bin Alias. Parlimen 03 Sungai Lui, Encik Muhammad Razi bin Muhammad Ali. Parlimen 04 Kelawang, Datuk Yunus bin Rahmat. Kita pergi kepada Parlimen P127 Jempol. Jempol, untuk Parlimen Jempol tidak lain tidak bukan kita punya orang kuat Tan Sri Muhammad Isa bin Abdul Samad. Untuk Parlimen N05 Serting, Datuk Samsul Kaha bin Muhammad Deli. Bro, kena makan tak? Kena makan jangan kecoh. Bro, kena makan tak? Untuk Parlimen N06 Palung, yang yang berbahagia Datuk Lilah bin Yasin. Untuk kerusi 07 Jeram Padang, orang baru Encik Manikam anak lelaki Lecu Mana. Untuk kerusi N08 Jempol ataupun N08 Bahau, Encik ini Dr. Yi Mifa. Encik Yi Mifa ada tak datang? Hantar patient. Oh, emergency. Dia hantar patient pergi ajen. Dia doktor, dia hantar patient. Tengok kalau tuan-tuan bila dapat nasuk nama patient mati pun matilah. Tengok seorang dedikasi doktor, his profession campus to save life. Ini belum panggil lagi sudah subuh sudah datang. Ini calon mesti kasi menang dekat Bahau. Untuk parlimen seterusnya P128 Seremban, untuk kerusi parlimen Datuk Dr. Yao Chai Tiam.
Untuk kerusi N09 yang berbahagia Datuk Lengging, yang berbahagia Datuk Ishak bin Ismail. Untuk kursi N10 nilai Encik Gan Chi Biao, muka baru. Semua muka baru, muka baru. Untuk kursi N11 lobak orang baru juga, saudara Titan Hao Kok Yeo. Untuk pengetahuan tuan-tuan puan sekalian, dia punya kompensasi calon-calon di Negeri Sembilan kali ini, calon baru hampir 70%. Untuk Dewan Undangan Negeri, to be exact 72 lah, bukan hampir, 72%. Ini merupakan satu rombakan yang amat besar. Untuk kerusi N12 Temiang, Encik Lee Ki Chong. Untuk kerusi N13 Si Kahmat, Puan Wan Salawati binti Abdullah, orang baru juga. Untuk kerusi N14 Ampangan, orang baru juga, Tuan Haji Abu Ubaidah Haji Zainal. Ini dekat Ampangan, pas bagi walkover lah. Untuk kerusi Parlimen 129 Kuala Pilah. Kuala Pilah, Parlimen 129, penyandang Datuk Hassan bin Malik. N15 Juwasih, penyandang juga Datuk Muhammad Razi bin Kail. Untuk kerusi N16 Seri Menanti, juga penyandang Datuk Abdul Samad bin Ibrahim. Untuk kerusi N17 Dun Senaling, tidak lain tidak bukan kutu bahagiannya sendiri, Datuk Ismail bin Lasin, penyandang. Untuk kerusi Dun N18 Pilah, ialah Datuk Nur Hayati binti Omar. Kerusi Dun N19 Johol, orang baru, Ustaz Muhammad Fadil bin Abu Qasim.
Parlimen seterusnya adalah Parlimen P130 Rasah. Untuk Parlimen Rasah P130, orang baru ini mau kerja kuat-kuat sampai mati. Ha? Jangan surrender sampai mati mah. Ha? Sampai kalau main truk sampai habis itu daun pakai. Saudara Teo N. Kian, orang baru. Untuk kerusi N20, Labu. Calonnya ialah Mr. Labi. Labu dan Labi lah. Good partner what? Calonnya ialah penyandang Datuk Hasim bin Rusdi. Untuk kerusi N21, Bukit Kepayang. Calon baru Wan Wong Ui Fun. Saya pun baru kenal. Lawa aja tu. Ini boleh menang ni. Untuk Dun N22 Rahang, calonnya ialah orang baru juga, Mr. Julia, Miss Julia Wong Pik Min. Untuk Dun N23 Mambau. Mambau ni kita mesti menang. Itu sebab kita bawa orang lama, Datuk Yu Chok Tau. Untuk N24 Senawang, orang baru juga, David Chung Bi Hing. Parlimen P132 Teluk Kemang. Teluk Kemang, parlimennya kepada ini daripada switching daripada Dun kepada Parlimen, Datuk Morgan Analaki Velayata. Untuk Dun N29 Chua, muka baru juga, Datuk Sri Lim Dr. Datuk Sri Dr. Lim Chin Fui. Wow. Ini calon boleh menang. Calon baru. Jaga cuak. Kawasan N30 Lukut. Saudara calon baru juga, saudara David Yong Sing Wong. David abang. Orang baru. Calon N31 Bagan Pinang. Bagan Pinang orang baru juga. Saudara Tuan Haji Tun Hairudin bin Abu Bakar. Dia sudah ada Tun, tak payah cari. Kawasan N32 Linggi, calon baru juga, saudara Abdul Rahman bin Muhammad Redza. Untuk kawasan N33 Port Dickson, calon baru juga, Dr. Tana Lechemi.
Parlimen P133 Tampin. Tampin penyandang yang berbahagia Datuk Seri Haji Saziman bin Abu Mansur. Untuk kawasan N34 Gemas, calonnya orang baru iaitu Encik Abdul Razak bin Saeed. Untuk DUN N35 Gemencih, calon baru juga Muhammad Isam bin Muhammad Isam. Untuk kawasan N36 Repah, Encik calon baru Yap Siong Fuk. Parlimen Rembau P131. Untuk parlimen tidak lain tidak bukan penyandang Hairi Jamaluddin. Untuk DUN N25 Parui, calonnya orang baru Encik Muhammad Ghazali Abdul Wahid. Untuk Dewan Undangan Negeri N26 Cembung, penyandangnya Datuk Zaiful Bahri bin Idris. N28 DUN Kota, penyandang juga Datuk Dr. Awaluddin bin Sain. Dan N yang paling akhir, tak lain tak bukan Yos Truly Muhammad bin Haji Hassan. Pimpinan parti, pucuk pimpinan telah pun buat penyaringan yang begitu rapi sekali, dan calon-calon yang telah pun dikemukakan oleh bahagian-bahagian dan parti-parti komponen Barisan Nasional diteliti dan disaring, dan setiap mereka diselidik latar belakang masing-masing. Dan mereka-mereka ini adalah merupakan yang terpilih, yang terbaik antara yang baik-baik. Dan seperti apa yang disebut oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ataupun Pengerusi Barisan Nasional Datuk Seri Najib Tun Razak, bukan senang untuk membuat keputusan untuk memilih. Tetapi selepas rundingan-rundingan dan juga segala saringan-saringan yang dibuat, akhirnya pucuk pimpinan parti telah pun dapat suatu senarai pendek nama yang dipikirkan mempunyai peluang yang amat cerah menjadi wakil parti ataupun calon parti untuk pilihan raya yang ke-13 nanti. Alhamdulillah, di Negeri Sembilan pun proses yang sama dilakukan. Calon-calon dicalonkan oleh bahagian-bahagian, kalau UMNO, dan juga parti-parti komponen kepada pucuk pimpinan masing-masing. Dan ini, proses ini dibuat begitu rapi sekali, dan hari ini kita telah dapati bahawa
calon-calon untuk Dewan Undangan Negeri dan juga Parlimen di Negeri Sembilan ini diumumkan, dan dia punya peratusan calon baru itu amat tinggi sekali. Dia tinggi disebabkan bukannya apa, dia tinggi bukan banyak penyandang-penyandang digugurkan, tetapi disebabkan pada pilihan raya ke-12 tempoh hari 2008 banyak kerusi-kerusi yang kalah. Jadi kebanyakan calon-calon baru, muka-muka baru ini adalah datangnya daripada kerusi-kerusi yang kalah dulu, yang mana boleh dikatakan semua, hampir semua calon-calon yang diturunkan untuk bertanding di kursi-kursi yang kalah dulu adalah merupakan calon-calon baru. Itu sebabnya, dan juga ada juga penyandang-penyandang jawatan sedia ada yang telah pun diberikan peluang kepada orang lain, dan itu sebabnya jumlah muka baru di Negeri Sembilan ini peratusan dia amat tinggi. 26 orang daripada 36. Dia bukan kata kita kata muka baru, tapi adalah calon yang baru lah. Mereka ini sebenarnya bukannya muka baru dalam arena politik di Negeri Sembilan. Mereka adalah merupakan penjawat-penjawat jawatan dalam parti masing-masing. Ada juga 1-2 orang ataupun 3-4 orang calon-calon yang betul-betul dia tak ada apa, dia merupakan aktivis. Jadi adunan ya, kombinasi calon-calon pada kali ini amat baik sekali. Ada calon-calon yang yang bertaraf profesional, peguam, doktor, ada daripada penjawat awam, guru-guru, ada daripada aktivis masyarakat, ada daripada golongan agama, dan juga daripada politik itu sendiri. Jadi adunan dan kombinasi calon pada kali ini dia menggambarkan segenap lapisan masyarakat ataupun lapisan society kita, dan saya yakin bahawa adunan ini, kombinasi ini akan dapat memberikan keyakinan kepada rakyat ataupun kepada pengundi untuk melihat bahawa Barisan Nasional mengubah dan juga mengikut apa yang telah pun disebut oleh Presiden kata, Presiden kita kata transformasi politik kita. Kita dah buat transformasi kerajaan berjaya. Kita dah buat sedang dan telah pun buat transformasi ekonomi. Dan sekarang kita buat transformasi politik dengan kita meletakkan calon-calon yang apa yang dipanggil sebagai winnable candidate, yang bukan sahaja dikehendaki oleh parti. Dia punya pemilihan tu, saringan itu not necessarily that the party one. Ada yang calon ini tidak daripada parti pun, ex, macam aktivis masyarakat misalnya, calon ampangan, dia bukannya jawatan kuasa parti, bukannya ketua cawangan pun, not even ketua cawangan, dia merupakan aktivis masyarakat. Macam Dun Linggi, dia merupakan seorang profesional, anak tempatan yang yang popular di kalangan masyarakat, seorang peguam. Calon macam di Sikamat misalnya adalah Presiden Majlis Belia Negeri Sembilan. Ini mewakili belia-belia, merupakan Presiden Majlis Belia. Dan calon di Johor, dia bukan ahli cawangan pun, dia cuma ahli sajalah, tapi bukan memegang jawatan. Dia merupakan orang agama, mempunyai kelulusan Bachelor of Syariah, sarjana muda syari, yang mana ini boleh mewakili agama. Begitu juga ada yang doktor, calon MIC Polisen, merupakan seorang yang popular, pemegang jawatan ketua wanita, dan juga merupakan berlatar belakangkan profesional, seorang doktor gigi ya. Calon-calon MCA pun begitu juga ya, merupakan calon-calon yang diketahui oleh masyarakat, yang latar belakangnya yang boleh memberikan harapan dan peratusan yang baik untuk BN Nasional, Barisan Nasional menang. Dan saya yakin bahawa kombinasi calon ini akan dapat memberikan keyakinan, dan saya harap supaya masyarakat lihatlah, inilah pembaruan yang telah pun kita janjikan dan kita laksanakan, pembaruan
politik kita dalam pilihan raya yang ke-13 ini. Walaupun kita tahu bahawa ia akan mengambil peratusan risiko dia ada dengan menurunkan calon-calon baru, tetapi kita mendengar hati mesuara rakyat. Apa yang mereka nak? Mereka nakkan calon yang belakang-belakangkan yang baik dan calon yang digemari oleh masyarakat. Jadi ini merupakan satu kombinasi adunan calon-calon. Calon lama ada, calon-calon yang berpengalaman ada, macam Tan Sri Isa, calon berpengalaman, dan kutu-kutu bahagian. Wanita punya komposisi pun banyak. Jadi ini adalah merupakan suatu cerminan ataupun refleksi daripada apa yang selalu kita cakap. Kita bagi peluang wanita dan macam-macam. Okay. Kita boleh katakan ia juga sebagai sebahagian daripada strategi kita untuk kita pastikan calon yang sesuai yang diturunkan untuk kita pastikan kita dapat kemenangan di satu-satu tempat. Ia juga merupakan cara kita untuk kita memberikan kekuatan kepada sesuatu tempat. Macam kita bagi Tan Sri Isa ke Parlimen Jempol daripada Dun Bagan Pinang. Beliau adalah merupakan pengurusi Felda, dan jika ia menjadi Parlimen Jempol, kita tak nampak masalah. Dan dari segitu beliau juga akan membawa bullet carry dun-dun yang lain. Misalnya Bangau yang kita kalah sikit dulu, jika Tan Sri Isa dapat memberikan kekuatan di Parlimen Jempol itu nanti, peluang untuk kita menang di Bangau ada. Sebab kita tak kalah banyak pun di Bangau. Dan calon di Bangau sekarang pun seorang calon yang amat sesuai yang dikenali oleh masyarakat. Ini strategi-strategi yang kita buat. Macam di Teluk Kemang, iaitu kerusi MIC. MIC juga mempunyai strategi untuk memberi peluang kepada anak tempatan ataupun kepada calon daripada Negeri Sembilan, kerana ada ura-ura nak membawa daripada luar dan macam-macam. Dan orang tempatan di Bagan Pinang, mereka mahu supaya calon dialah datang daripada Negeri Sembilan. Maka itu Datuk Wes Morgan yang dulunya sebagai wakil rakyat di Jeram Padang, sekarang diberikan mandat sebagai calon untuk bertanding di Parlimen Teluk Kemang. Kita sebenarnya seperti yang saya sebutkan tadi, bila kita pucuk pimpinan membuat keputusan, bila pucuk pimpinan membuat penyaring ataupun membuat apa sahaja penyiasatan terhadap latar belakang calon, kita bukan fikir tentang parti saja. Itu yang kadang-kadang kita terperangkap, kita syok sendiri. Kita dengar cakap parti, tapi kita tak dengar cakap orang lain, orang luar. Parti tak banyak, sebab parti punya ahli pun tak berapa ramai. Lebih 3/4 penghuni di luar sana bukan ahli parti. So kita kena dengar juga suara rakyat, bukan suara ahli parti. Jadi biasalah, dalam kita membuat keputusan calon-calon ini akan ada perasaan tidak puas hati. Bukan semua orang kita boleh bagi puas hati. Jadi saya harap selepas penamaan calon ini dibuat, parti akan dapat menyesuaikan keadaan dan seperti yang saya sarankan, supaya bersatu, bersama-sama membina jentera untuk kita berkempen selama 14 hari untuk kita pastikan parti kita menang dalam pilihan raya yang akan datang. Saya selalu bergurau. Siapa-siapa yang rasa tak ada, bolehlah bagi sebelum 18 hari bulan ataupun sebelum 20 hari bulan. Kalau siapa-siapalah yang rasa dia tak confident ke, rasa dia malam ni dia buat semayang, dia rasa dia tak boleh, dia tak mau. Tapi rasa saya belum pernah terjadilah. Tapi kadang-kadang the art of the impossible ni ada dalam politik. Ada pula rasa mereka tak mau. Jadi kalau tak mau, tak apa. Yang kita tak paksa, sebab ramai lagi yang menunggu-nunggu untuk menjadi calon wanita. Dua daripada UMNO,
dua daripada MCA, ya? MCA dua kan, satu MIC, satu gerakan. Saya tak yakin dan saya rasa tidak akan berlaku ada perubahan nama seperti apa yang telah watikah itu, sebanyak watikah telah pun dibagi. Ya, ada beberapa orang lama yang kita bawa balik. Ini adalah berasaskan kepada keadaan semasa di mana mereka-mereka ini memegang jawatan dalam parti. Dan parti telah pun menamakan mereka untuk menjadi calon dalam pilihan raya ini. Dan apa yang saya nak cakap ialah dalam masa kita memilih calon ini, pandangan daripada parti pun kita mengambil kira juga. Kita tak boleh lupa pula parti, ya? Walaupun kita sebaik mungkin kita nak calon tersebut merupakan calon popular di kalangan masyarakat dan juga parti, tetapi pandangan-pandangan parti mesti juga kita ambil kira. Seperti calon Dato' Jalaluddin, calon Dato' Nur Hayati. Dato' Nur Hayati merupakan ketua wanita negeri, dan untuk kita memberi tempat kepada wanita, kita memberi laluan kepada beliau. Dato' Jalaluddin pula, dia di kawasan di Jelebu, merupakan timbalan Kutub Bahagian. Maka kita bagi laluan juga, dan Bahagian Jelebu memberikan laluan beliau sebagai calon. Jadi kita pandang, kita ambil kira, dan juga kita iaitu pucuk pimpinan menimbang semua perkara, semua aspek. Kita katakan deposit kita, apa yang kita menang pada tahun 2008 itu merupakan deposit kita. Tapi dalam pada itu kita berusaha dan juga kita bekerja kuat untuk pastikan supaya kerusi-kerusi apa yang kita kenal pasti sebagai swing seat dulu, ya, yang kita tewas mudah, kita nak rampas semua untuk kita meningkatkan lagi majoriti kemenangan kerusi di Dewan Undangan Negeri dan juga di Parlimen. Jadi kita adalah beberapa tempat yang kita telah kenal pasti, yang mana kita tewas mudah, macam Ampangan 165 dan kawasan-kawasan lain, ya, untuk kita merampas semula dan dapat kita menambah majoriti kita dalam Dewan Undangan Negeri, dan juga kita dapat memberi tambahan kerusi parlimen untuk parlimen di pusat. Seperti yang selalu saya cakap, kita minta lah, tadi pun saya ulang lagi kan, saya tak sebut secara langsung sabotaj, tapi saya suruh bersatu tadi kan, saya minta supaya semua ahli parti, semua jentera parti yang menjadi PDM-nya dan yang lain-lain, kita mesti bersatu. Kita mesti rapatkan kita punya jentera kita untuk kita bersatu dan bersama-sama mengharungi cabaran pilihan raya ini. Jika kita bersatu, jika kita bersama-sama, jentera kita kuat. Dan jika jentera kita kuat, kita akan dapat melanggar apa saja yang ada di depan kita. Nasihat kepada calon baru, saya minta supaya selepas dia balik, dia orang balik ni, pergi jumpa dengan bekas-bekas pemimpin di sana. Pergi jumpa dengan orang-orang lama di sana. Pergi jumpa dengan ahli-ahli politik di sana dan pemimpin masyarakat. Itu yang penting dulu. Kalau mereka ni mengambil, dicalonkan calon baru, jumpa bekas. Kalau bekas tu bekas wakil rakyat dululah, yang tak bertanding, minta sama-sama. Dan jumpa segera pemimpin-pemimpin tempatan untuk supaya mereka memberikan kerjasama kepada kita. Kerana dengan berbuat demikian, kita akan dapat pastikan bahawa mereka-mereka yang tidak dicalonkan lagi ataupun mereka-mereka yang mempunyai aspirasi untuk bertanding dapat memberikan kerjasama mereka untuk kita bertanding. Kita punya matlamat mesti kita dapat lebih pada 2/3. 2/3 kita 24 kerusi. So kita nak mendapat lebih daripada 2/3. Keyakinan saya tadi 100%. Ya, ini merupakan salah satu strategi kita. Kita tak boleh menurunkan orang yang sama dah kalah, kan? Jadi kita kena turunkan orang yang mempunyai peluang. Bagi orang ramai menilai calon baru, supaya kita dapat memberikan orang ramai peluang, pengundi peluang untuk melihat calon-calon kita. Ini adalah proses peremajaan parti.
kita nak supaya orang baru datang. Dan kita remajakan parti kita. Bukan orang yang sama, orang yang winnable candidate dah 5-6 kali kalah pun winnable juga, nak taruh juga. Maknanya kita tidak sensitif, kita tidak peka kepada kehendak rakyat. Rakyat dah tolak dulu dah, kan? Tapi kita letak juga. Jadi susah lah macam tu. Jadi kita lebih baik kita menurunkan calon-calon baru yang boleh bekerja, yang mempunyai tenaga, yang betul-betul boleh menjalankan perkhidmatan untuk kita bagi peluang untuk pengundi kita memberikan, membuat penilaian mereka. Dan kita yakin bahawa setengah daripada mereka ini merupakan calon-calon yang muda, yang mempunyai yang telah pun menunjukkan semangat dan juga gerak kerja yang baik selama 3-4 tahun. Kita dah didik mereka 3-4 tahun dan mereka inilah kita turunkan sebagai calon untuk mewakili kita, terutamanya di kawasan Parlimen Seremban dan juga di Parlimen Rasah. Calon-calon baru ni akan kita bekalkan dengan kita punya semua dasar-dasar dan pencapaian-pencapaian kita untuk mereka beritahu pencapaian kerajaan. Kita tak payah pergi keluar sana memburuk-burukkan orang. Saya dah cakaplah dengan mereka, separuhnya saya jumpa semalam. Kita bukan merupakan parti yang membudayakan menghina dan memburukkan orang. Kita adalah parti yang membina, parti yang membawa pembangunan, parti yang mensejahterakan rakyat. Kalau kita boleh cakap tentang pembangunan ekonomi, pembangunan infrastruktur, pembangunan pelajaran di Negeri Sembilan, pembangunan untuk kita membela rakyat pun dah lebih pada cukup. Kita bagi tahu tu saja, angka-angka dia pun ada. Kita boleh bagi. Dan jangan kita terperangkap dengan cara pembangkang yang nak menghina orang yang tak ada ujung pangkalnya. Sampai bila, daripada tahun bila dia menghina orang? Semua tak betul. Apa kita nak buat pun tak betul. Nak buat Jambatan Pulau Pinang dulu pun kata pembaziran, sekarang terpaksa buat second one. Nak buat tunnel pula, kata buat Putrajaya pembazir, sekarang berebut nak Putrajaya. Ha? Kata semua pembaziran, semua tak betul. Buat Proton pun tak betul. Apa yang betul? Lepas tu pula kadang-kadang buat karakter assassination, menghina pemimpin-pemimpin. Saya yakin dah kita dalam masyarakat civil. We live in civil society now. Kita di dalam masyarakat civil yang orang boleh berfikir. Jangan hina pemikiran orang. Do not insult people's intelligence. Okay? Jangan kita menghina taraf kewarasan orang. Orang boleh berfikir. Kita bagi tahu saja apa kita telah kita buat dan apa kita nak buat. Politik is all about hope. So we tell people, look, please support us, please support Barisan Nasional. Sebab kita akan telah pun buat ini, telah pun buat itu dan telah pun berjaya, dan kita akan terus-terusnya akan mensejahtera dan membangunkan negara dan juga negeri. Itu kita kalau amalkan, saya yakin bahawa orang akan tertarik dengan kita.